Negara Rusia ialah negara yang paling besar di dunia dengan keluasan sekitar 17.1 juta kilometer persegi, iaitu 2 kali ganda keluasan negara Kanada dan hampir sama dengan keluasan benua Amerika Selatan. Negara ini juga meliputi 1/8 dari keluasan daratan dunia. Walaupun mempunyai keluasan terbesar, negara ini mempunyai jumlah populasi yang sedikit, iaitu hanya sekitar 146 juta penduduk berbanding negara lain seperti China berjumlah 1.4 bilion penduduk pada tahun 2021. Ini kerana kebanyakan kawasan daratan di Rusia adalah tidak sesuai dihuni kerana faktor geografi bergunung dan iklim yang sangat sejuk. Kebanyakan penduduk tertumpu di sebelah barat dan kawasan selatan dari garisan 60 darjah latitud bumi, dan bandar seperti di Moskow mempunyai 12.7 juta penduduk, manakala Saint Petersburg mempunyai 5.5 juta penduduk. Jadi dalam video kali ini, kita akan melihat kenapa negara Rusia sangat besar. Teruskan menonton. Rusia atau nama rasminya ialah Federasi Rusia mempunyai 85 wilayah yang kesemuanya mempunyai hak yang sama di wilayah diduduki dan kebebasan tertakluk kepada perlembagaan tertinggi Federasi Rusia. Disebabkan mempunyai kawasan yang luas, Rusia mempunyai sumber alam yang pelbagai dan merupakan negara yang mempunyai simpanan gas asli yang paling banyak, kedua bagi simpanan arang batu dan ke-8 bagi simpanan minyak dunia. Geografi. Rusia terletak di plet tektonik Eurasia, bersempadanan di utara dengan Lautan Arktik, timur dengan Lautan Pasifik, selatan dengan Lautan Baltik dan Laut Kaspia. Pergunungan Ural yang merentasi dari utara ke selatan memisahkan kawasan Eropah dan Asia juga menjadi faktor penting dalam sejarah perluasan kawasan Rusia. Di kawasan barat sebelah pergunungan Ural, dari segi budaya dan fisiografinya adalah mirip dengan Eropah Timur, manakala kawasan di sebelah timur pula dikenali sebagai Siberia. Wilayah yang terbesar dan paling sejuk di dalam Rusia ialah Sakha Republic seluas 3.1 juta kilometer persegi, iaitu 1/6 dari Rusia dengan 40% kawasan terletak dalam lingkungan bulatan Arktik. Di kawasan ini, suhu di musim sejuk mencapai negatif 40 darjah Celsius hingga negatif 50 darjah Celsius. Di wilayah ini juga amat kaya dengan sumber mineral seperti minyak, emas dan belian. Lombang belian Mirny adalah antara lubang terbesar yang digali manusia dengan kedalaman 525 meter. Sungai Volga yang terletak di bahagian barat Rusia mengalir dari tengah Rusia ke Laut Kaspia ialah sungai terpanjang, iaitu 3,531 km di benua Eropah. Ia merupakan sungai terpenting bagi pengairan pertanian dan penjanaan kuasa hidroelektrik. Tasik Baikal di selatan Siberia ialah tasik paling tua sekitar 25 juta tahun dan mempunyai kedalaman sekitar 1,700 meter serta merupakan tasik air tawar terbesar di dunia. Walaupun mempunyai keluasan yang besar, kebanyakan kawasan di Rusia adalah tidak sesuai untuk pertanian kerana terlalu sejuk, dan kawasan paling utara Rusia dikenali sebagai tundra mempunyai suhu sekitar negatif 50 darjah Celsius dan tanah dilitupi salji. Di bahagian selatan dari kawasan tundra ialah kawasan taiga, iaitu terdapat hutan yang subur dengan pokok pain dan lain-lain serta pernah menjadi sumber pembalakan terbesar dunia. Kemudian di sebelah selatan, taiga ialah kawasan hutan bersuhu sederhana dan akhir sekali step, iaitu dataran rumput yang tidak ditumbuhi pokok kerana hujan yang sedikit. Sejarah perluasan tanah dan pemerintahan monarki Rusia. Secara amnya, kedudukan geografi sesebuah negara akan menentukan masa depannya. Landscape geografi Rusia pada hari ini adalah dibentuk oleh faktor fizikal seperti iklim dan topografi serta peristiwa sejarah penting. Kenapa ibu negara Rusia adalah Moskow dan populasi tertumpu di bahagian barat? Sejarah Rusia bermula pada kurun ke-9 apabila kaum Slavik Timur membina sebuah federasi di Kiev, Ukraine yang dikenali sebagai Kievan Rus. Tentera Mongol yang meluaskan empayar ke Kievan Rus pada tahun 1240 kemudiannya menyebabkan pentadbiran Rusia terpaksa berpindah ke Moskow. Pada kurun ke-13, Moskow adalah bandar terpenting dan ditadbir oleh sistem beraja dinasti Rurik dan mampu menguasai kawasan berhampiran di wilayah Rus yang didiami oleh suku Slavik Timur. Bermula pertengahan tahun 1400, wilayah Moskow atau Moskovi berjaya berkembang dengan cepat dari keluasan 20,000 km persegi pada tahun 1300 menjadi 430,000 km persegi pada tahun 1462. Dalam perang Battle of Ugra pada tahun 1480, tentera Raja Ivan ketiga bersemuka dengan tentera Mongol di Sungai Ugra. Akan tetapi disebabkan kamp tentera mereka telah diserang dan ketiadaan sokongan dari pihak sekutu untuk menghadapi kekuatan Rusia, tentera ini telah berundur tanpa sebarang pertumpahan darah. Selepas itu, ufti tidak lagi dibayar kepada pihak Mongol, menandakan pengakhiran kekuasaan Mongol ke atas Moskow. Kemudiannya pada tahun 1584,
keluasan Rusia meningkat kepada 5.4 juta kilometer persegi. Pada waktu ini juga, tampuk pemerintahan diambil oleh Ivan keempat atau Ivan the Terrible dan mengiktiraf dirinya sebagai Raja Tsar pertama. Beliau adalah cucu kepada Ivan the Great, juga merupakan dari dinasti Rurik. Pada waktu di bawah pemerintahan Ivan the Terrible ini, berlaku perluasan kawasan oleh orang-orang Cossack yang mengembara ke arah timur dari pegunungan Ural menuju ke Siberia. Pada ketika itu, kawasan Rusia adalah 77% keluasannya pada hari ini. Pada tahun 1645, keluasan Rusia merentasi jauh ke kawasan timur sehingga pesisiran lautan Pasifik, termasuklah Alaska. Alaska kemudian dijual kepada Amerika Syarikat pada tahun 1867 dengan nilai hanya 7.2 juta US dollar. Menurut Presiden Persatuan Geografi, peluasan wilayah ke timur tidak menggunakan banyak kekerasan kerana kebanyakan kawasan tersebut adalah kurang populasi yang beriklim sejuk dan juga kebanyakan penduduk asal sanggup berada di bawah Raja Rusia. Secara amnya, Empayar Rusia pula bermula sekitar tahun 1700 di bawah pemerintahan Peter the Great yang berjaya menguasai kawasan barat laut Rusia dan memindahkan ibu negara dari Moskow ke Saint Petersburg yang berhampiran dengan Laut Baltik dengan menganggapnya sebagai window of the Europe dengan harapan Rusia akan lebih maju. Peter the Great juga mengubah negara Rusia menjadi lebih moden seperti kawasan barat Eropah. Akhirnya, Empayar Rusia berakhir sewaktu Perang Dunia Pertama tamat apabila seramai 1.7 juta tentera Rusia mati atau cedera. Bermula sebuah revolusi Rusia pada tahun 1917 apabila rakyat mula menganggap pihak pemerintah sudah tidak mempedulikan masalah rakyat dan terlibat dengan rasuah. Rusia juga memasuki fasa perindustrian dan ramai petani mula hilang pekerjaan. Apabila penduduk mula berpindah ke bandar, berlaku masalah kekurangan pekerjaan dan tempat tinggal. Ekonomi juga sudah terkesan teruk dari perang menyebabkan pemerintah monarki terakhir iaitu Raja Nicholas II digulingkan bersama-sama semua ahli keluarganya ditangkap dan dibunuh pada 17 Julai 1918. Selepas Revolusi Rusia 1917 dan 3 tahun Perang Saudara, Kesatuan Republik Sosialis Soviet USSR ditubuhkan pada tahun 1922. Dikenali juga sebagai Kesatuan Soviet, negara komunis ini adalah yang pertama mengamalkan ideologi sosialis Marxis dan ibu negara kembali berpusat di Moskow. Parti Bolshevik dipimpin oleh Vladimir Lenin disokong oleh Kesatuan Pekerja dan Tentera menjadi negara komunis Marxis yang sangat besar iaitu disertai 15 republik. Kesatuan Soviet akhirnya dibubarkan pada 31 Disember 1991, juga berakhirnya Perang Dingin dan pengunduran Presiden Mikhail Gorbachev. Kesimpulannya, negara Rusia kini mempunyai pengaruh besar di dalam politik dan ekonomi dunia. Rusia juga sering digambarkan dengan mempunyai kekuatan ketenteraan yang terhebat di antara kuasa-kuasa besar dan seringkali mencetuskan situasi yang tegang. Untuk menjaga sesebuah negara yang besar, ia memerlukan pemimpin yang sangat tegas dalam mengawal keadaan yang sukar dijangka. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.